Okey Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Selamat pagi Salam sejahtera Asia Bersama saya Cikgu Azila pada pagi ini dan Shasha Densley yeah. Yeah. Selamat pagi Cikgu Azila Selamat Godzilla. pagi Tarikh hari ini berapa ya? Hmm. Tarikh hari ini sangat istimewa sebenarnya Sebab yeah. apa? Sebab ini merupakan hari pertama kita menyambut bulan Ramadan bagi tahun 2021 yeah. Iaitu 1 Ramadan 1442 Hijriah Edisi 13 April 2021 dan kami di Sejahtera Asia juga uh, ingin mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak kepada semua umat Islam yang menyambutnya. Ah, Cikgu Azila, ya. bercakap mengenai berpuasa ni Puasa. mungkin ada... Uh, kisah uh, suka dan duka, pengalaman mungkin. Okey, boleh tak Cikgu Azila kongsikan kepada kami. Kalau bercerita tentang suka dan duka tu, yeah. uh, dia panjang sangat cerita hari ini. Uh. Nanti cerita tentang kita kita punya puasa je hari ini. Uh. Tapi apa yang saya boleh kongsikan? Eh, uh, saya sendiri kalau uh, personal experience itu kan uh, berpuasa masa dulu kan. Bulan-bulan uh, yeah. kita ni orang oh, Sarawak, kita ni uh, waktu berbuka kita awal. Hmm. Bila 2008, 2008 saya belajar dekat semenanjung. Ha ah. dekat utara. Utara. Jadi dekat sana yang payahnya bila dekat sana waktu sungkirnya lambat. Waktu sungkirnya lambat. <laughs> Mak dah call dah dekat eh kami di Sarawak dah sungkir ah. tapi kita di semenanjung nak tunggu setengah jam lepas tu barulah. Ha, betul betul. Ah, Songke ni berbuka puasa. Hmm, ini ni berbuka puasa. Jadi mestilah ada perasaan jealous ya eh dengan family Je dekat. Jealous dan rasa dah air tu dah rasa kat sini dah. Air dekat sini tekak pukul, pun dah kering. Ah pukul, 6.45 44 macam tu masa itulah. Hmm. Ah, dekat kucing dekat Asri Aman, Asri da ah, dah, Aman. dah berbuka puasa. Saya di Kedah masa tu. Di Kedah? Ya Allah bila ni tak tengok jam dah. Aduh tak sabar nak berbuka puasa. Ah Syasha ada apa-apa Tentang ah. Experience, experience berpuasa ha, Tapi tu sebelum puasa. tu Itu eh, mungkin uh, Tak mungkin Tak adalah masa zaman kanak-kanak kan, Biasalah cikgu kita ni nakal Masa zaman budak-budak Tapi sebelum tu Kalau uh, para penonton Ada cerita yang ingin dikongsikan bersama kami Boleh sahaja tag kami di Sejahtera Asia Hashtag Sejahtera Asia uh, Mungkin uh, selepas ni kami akan kongsikan Kepada uh, anda semua Apakah antara cerita-cerita menarik Yang uh, dikongsikan, dikongsikan oleh bersama mereka Ha. ha mana dah tahu mana tahu ada cerita best kan yang ha. kita tak pernah experience Betul? tapi mereka di rumah sana ada experience pengalaman yang menarik yang boleh dikongsikan bersama kita. Ya. Uh, Dan uh, ha, nak sambung balik ha. uh, cerita uh, berkaitan dengan Syah semasa bulan puasa menyambut bulan puasa itu. Oh ya, ya ya Ha kalau tak silap masa tu uh, tadika ataupun umur dalam 5 tahun okay. Pak Cik Syah ada bagi tahu um, kalau nak rasa air tu seteguk ah cakap ah boleh tak batal puasa tapi jangan sampai habis ah ah cik gozilla setiap pukul 5 ah akan ke peti air lepas tu minum sikit dah oh, tu tak sikit oh aduh tak habis lagi ah. seteguk Rupa tak seteguk tak batal puasa dah kan ah. tu yang paling lucunya tak ada siapa pun yang perasan ah masalahnya jadi uh, satu tahun tu rasanya macam itulah oh. perangainya hari ni macam ni tak eh, macam hari tu ni tak? Oh, tak. tak bahaya kalau masih macam tu eh ah okey hmm pertemuan kita dalam sejahtera Asia ini bagi ya. kami di tim Sejahtera Asia adalah adalah sebagai wadah untuk kita menyampaikan informasi dan kita nak memberikan semangat ya, kepada semua penonton kita di seluruh Malaysia untuk memulakan hari yang positif pada hari ini apalagi ya. hari ini adalah hari uh, pertama berpuasa di ya, bulan betul. Ramadan ya betul kena setiap yang energetik hmm. energetik malah Elan Leo ni <laughs> <di>, ya <laughs> Okey, so, so Cikgu Azila mungkin ada apa-apa perkongsian kepada kami hari ini? Sekejap, ada ada kawan kita uh, birthday hari ini kan? Ah, ha, hari ini ada kawan kita birthday iaitu sama tim kita di Sejahtera Asia ha. iaitu ha. siapa? Jessica. Ha, happy, Jessica birthday, happy birthday, Jessica. Happy birthday, Jessica. Kami ha. ingin ucapkan semoga sentiasa dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan sentiasa. Dan makin cantik. Ha, makin cantik. Ah. Ha. Okey, okay, sebelum tu, Cik Guazila, saya nak bacakan antara komen yang saya dapat. dah oh, ada dalam... komen dah? Ha, dah, ah, dah ada dah. Okey, cepat. Ah, ha, baiklah, Ahmad Nasrizan first time masa darjah satu dan sampai sekarang tak pernah lagi tinggal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alif Daniel underscore Edi terminum air dengan sengaja. Terminum tapi terminum, sengaja. Terminum tapi sengaja. <laughs> Okey, Hakim underscore Zakiran tak tahan sampai kena buka peti ais. Eh, macam sama je kes ni. <laughs> macam kes sama. Kan <laughs> okay. Kain dapat tips yang sama dia. Mungkinlah. <laughs> mungkin lah. Okay. Nurul T underscore Tika. Kami dah mula semenjak tadika lagi. Puasa setengah hari. Tapi kalau dapat puasa penuh, dapat seringgit sehari. Wah, wow, itulah antara Perkongsian ada yang ya. dapat Kalau macam tu nak lah puasa dapat RM1 sehari Kalau dah besar ni boleh dah dapat RM10 RM10 eh, ni RM1 kot sehari <laughs> Cepat ya eh, kalau buat duit <laughs> Baiklah <laughs> Untuk seterusnya kita akan masuk ke dalam sesi perkongsian uh, Perkembangan kes COVID-19 di Malaysia Dan saya akan mulakan dulu Selepas tu diikuti oleh Cik Wazila di hmm, negeri Sarawak Untuk catatan Sarawak. kes Sarawak Ya untuk catatan kes Malaysia Sarawak Malaysia Baiklah Semalam iaitu 12 April 2021 telah merekodkan sebanyak 1,317 kes positif COVID-19 di Malaysia Iaitu kes tempatan sebanyak 1,305 kes manakala kes import adalah sebanyak 12 kes Jumlah kes aktif pula adalah sebanyak 15,835 kes Seterusnya, Sarawak melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 351 kes Diikuti Selangor iaitu 303 kes dan Kuala Lumpur sebanyak 100 116 kes. Selain itu, setakat semalam sebanyak 10 kluster baru telah dilaporkan yang melibatkan 7 kluster tempat kerja dan 3 kluster komuniti. Akhir sekali, 4 kematian Warga negara akibat jangkitan COVID-19 dilaporkan semalam dan menjadikan jumlah kematian COVID-19 di Malaysia sebanyak 1,333. Salam takziah kami ucapkan kepada keluarga mangsa dan sekali lagi kami ingin mengingatkan kepada semua jangan leka, jangan alpa. Kita masih belum menang dan jika ingin keadaan kembali pulih seperti biasa hendaklah sentiasa mengamalkan SOP dan juga uh, uh, garis panduan yang telah diuar-uarkan kami sebelum ini dan yang paling penting adalah kita jaga kita yeah. semakin mem bingungkan sebenarnya kes kita pada ya, sekarang bercakap ini. Bercakap tentang semakin membingungkan ini. Ya. Kes di Sarawak semalam mencatatkan kes yang sangat tinggi, tertinggi ya. di Malaysia, 351 kes. Uh, kosong kes kematian jumlah sembuh setakat ini total semuanya 16452 dan kes di seluruh negeri Sarawak setakat ini adalah 20352 kes semalam yang mencatatkan kes yang tertinggi adalah di Bintulu 123 diikuti dengan Sibu 64 Kuching ya di sini 30 kes semalam diikuti dengan Kapit 25 Mukah 23 Miri 16 Sarike dan Sar Saratok masing-masing 10, Julau 9, Maradong 8, Selangau dan Seri Aman 5, Bau dan Limbang 4, Beluru dan Kanuit 3, lepas itu Bukit Mabong dan Serian 2, dan seterusnya Belaga Sebau Song Subis Kabung masing-masing 1. Kes di Sarawak sekarang masih menunjukkan angka yang hmm. tidak hmm. menyenangkan kita. Jadi di sini kita beringat-ingatlah sesama kita. Eh, kalau tak ada apa-apa urusan Mila. di luar, tak perlu keluar lah. Yeah. Uh, tak perlu nak lepak-lepak dulu lah. Tak perlulah uh, dulu buat masa sekarang ni memandangkan kes semakin uh, meningkat semakin di meningkat. Sarawak yeah. khususnya. Baiklah, untuk uh, perkongsian yang seterusnya adalah mengenai kadar zakat fitrah di Sarawak iaitu semalam 12 April 2021 Tabung Baitulmal Sarawak telah mengadakan sidang media tentang kadar zakat fitrah bagi tahun 2021 sehubungan dengan itu sukacita dimaklumkan bahawa kadar zakat fitrah yang telah ditetapkan oleh Jabatan Mufti Negeri Sarawak bagi tahun ini ialah RM7 sahaja untuk seorang bagi memenuhi keperluan masyarakat Islam yang menunaikan kefarduan zakat fitrah pada bulan Ramadan Tabung Baitulmal Sarawak telah menyediakan dua kaedah pembayaran iaitu pembayaran secara tunai kepada amil dan ber, yang bertauliah dan melalui atas talian ataupun online. Yaitu Tabung Baitumal turut menyediakan kemudahan pembayaran melalui portal rasmi iaitu Baitumal Kami, aplikasi Tabung Baitumal Sarawak dan Sarawak Pay. Manakala bagi pembayaran zakat harta seperti zakat pendapatan, zakat wang simpanan, zakat perniagaan, zakat saham, zakat KWSP, zakat emas dan perak, zakat Ternakan dan zakat tanaman boleh dibayar di kaunter tabung Baitul Mal Sarawak yang terdekat ataupun melalui ejen kutipan yang telah dilantik iaitu Maybank, Public Bank, CIMB Bank, M-Bank, HSBC Bank, Post Malaysia, RHB Bank, Agro Bank, Bank Muamalat, Bank Islam, Bank Rakyat, BSN, MyEG dan Sarawak Pay. Untuk keterangan lanjut, bolehlah ke media sosial tabung Baitul Mal Sarawak. semakin mudah sekarang ni. Jika kita nak bayar zakat, boleh ikuti kaedah-kaedah yang telah dinyatakan kan tadi. Baiklah. Kaedah lama boleh, kaedah, ha, kaedah baru, baru pun boleh. Boleh dan banyak lagi kaedah ya, baru betul. Eh yang kita. Yang hmm, mana. Memud selamat, uh, memudahkanlah hmm, urusan kita pada hari ini dan perkongsian seterusnya, Pulau Pinang tersenarai antara 15 pulau terbaik dunia untuk pesara. Ha, dah pencen kad lah. Hmm, ah ha, dah untuk pesara. Pulau Pinang tersenarai di tangga ketiga selepas Malta dan Mallorca, Sepanyol. Sebagai 15 pulau terbaik dunia untuk menikmati usia pesaraan pada tahun 2021, selain Malaysia, beberapa negara Asia seperti Indonesia, iaitu Pulau Bali, turut senarai dengan menduduki tempat ke-9 dan Koh Samui, Thailand, ke-10 dan satu lagi di Vietnam, yang tangga ke-15, sebutannya hmm. Phu Quoc. Pukul. Ah, Okey, ah, saya benar-benar belajar macam ni cara nak nyebut malam hmm. tadi. Ah, artikel yang diterbitkan oleh Travel Awaits pada Sabtu lalu menyebut jika memilih sebuah pulau yang lengkap dengan pantai yang cantik, udara laut yang menyegarkan, gaya hidup yang santai selepas bersaraan maka 15 lokasi itu tentunya akan menjadi pilihan tempat pesara hmm. dan men, uh, penulisnya juga ya Pulau Pinang dikatakan bukan sahaja sebagai mesra pelancong sebaliknya juga terkenal dengan kepelbagaian kaum dan paling best dekat Pulau Pinang ni makan ya. nyaman. Makanan Macam. sedap. Saya belum lagi ke Pulau Pinang bila Aduh, nak pergi puasa, Pulau Pinang ha. cakap pasal eh. makan nyaman. <laughs> Tiba-tiba pula cakap pasal makanan. Okey, kita kontrol dulu. Kita kontrol. Kontrol, kontrol. <laughs> Baiklah. Aa, okay. Kita um... punya topik hari ini, Syah. Ya, yeah, topik hmm. kita pada hari ini ada dua topik iaitu mengenai Bulan Pemakanan Malaysia 2021 dan juga topik yang seterusnya, Cik Topik Godzilla? yang seterusnya adalah SOP dekat Masjid al Abiyat Matang Jaya. Ah, ha, bercakap tentang yang satu tadi bulan pemakanan eh. Yeah. Ini bulan Ramadan macam mana cerita pasal makan-makan ni? Ah, ah. Nanti kita akan bertemu bersama dengan tetamu kita dan saya pasti dia bukanlah nak bawa kita makan makan ah. makan. Ah, ada sesuatu yang perlu kita tahu lepas ini Betul. perkongsiannya sangat menarik, insya Allah dan memberi banyak informasi dan kesedaran itu yang penting ya, untuk penting. kita, ya. kan? Ah. Hmm, tapi sebelum tu kita kembali selepas ini hanya di Sejahtera Asia. Baiklah, terima kasih kerana bersama kami di Sejahtera Asia dan hari ini kami akan mengupaskan satu topik yang menarik sebenarnya iaitu Bulan Pemakanan Malaysia 2021 Tinjauan Kebangsaan Kesihatan dan Morbidity oleh Kementerian Kesihatan pada tahun 2019 telah menunjukkan bahawa kadar kolesterol tinggi menjadi faktor risiko utama penyakit jantung yang menjejaskan 8 juta ataupun 40 peratus orang dewasa di Malaysia. Jadi perunding kardiologi Institut Jantung Negara iaitu Dr Benny Risani berkata ia adalah kerana pilihan gaya hidup yang tidak sihat sebenarnya dan juga beliau juga menambah iaitu tabiat pemakanan adalah tabiat pemakanan yang tidak sihat adalah salah satu puncanya jadi bersempena dengan bulan April yang merupakan bulan pemakanan, bulan pemakanan Malaysia. Pemakanan. Ya, betul. Hmm. Kami di Sejahtera Asia ingin bawakan kepada semua iaitu Puan Geraldine Edwina Anak Bungkong iaitu pegawai pemakanan untuk mengupas isu ini. Baiklah, apa khabar Puan? Ya, selamat uh. pagi. Selamat pagi. Selamat, pagi. Selamat <laughs> pagi. Selamat pagi Sasha. Terima ya. Terima kasih sebab menjemput kita di Pejabat Kesihatan Bagian Kucing untuk Uh, bercakap mengenai aspek makanan untuk yeah, kali yeah. ini ya. Yeah, terima kasih juga kami di Sejahtera Asia kerana hmm. sudi uh, meluangkan sudi. masa dalam kesibukan di kan, hari Selasa hari ini. Yeah. Okey, Puan, sambutan bulan pemakanan Malaysia 2021. Bukan uh -huh. ajak orang makan banyak-banyak eh. Oh. Kan? <laughs> okay. Saya dengar tajuk pun, at first saya rasa, oh, apa ni nak nak bawa makan banyak banyak ke? Mm -hmm. okay, bila kita go through apa itu sebenarnya, uh -huh. baru kita tahu. Banyak ni yang kita nak kongsikan kepada penonton kita di luar sana. Boleh puan terangkan sambutan uh. bulan pemakanan? Okey uh, Sambutan bulan pemakanan uh, Malaysia 2021 uh. uh, Sambutan bulan pemakanan ni uh, biasanya kita sambut setiap tahun pada bulan April lah jadi setiap tahun ia mengandung ia mempunyai temanya tersendiri so untuk tahun ini tema bulan pemakanan adalah pemakanan sihat kunci memerangi ancaman penyakit ya so seperti yang Sasha cakapkan tadi mengenai tinjauan kesihatan dan morbiditi kebangsaan atau national health and morbidity survey pada tahun tahun 2019, 2019, uh, 2019 uh, ini kita mendapati ah uh, prevalence uh, uh, ah yeah. ya uh, kegemukan uh, di kalangan orang dewasa Malaysia adalah sebanyak 19.7% uh, dan uh, prevalence berlebihan berat badan uh, pula uh, di kalangan uh, orang dewasa pula adalah 30.4 so mm. dalam apa cakap uh, uh, bahasa mudahlah 1 mm -hmm. dalam 2 Uh, orang rakyat Malaysia dewasa sedang mengalami masalah kelebihan berat badan dan obes, hmm, uh, kegemukan. Ya? Uh, satu dalam dua satu uh, apa yang cakap angka yang begitu besar lah. Hmm. Ya? Uh, kemudian uh, peningkatan prevalence diabetes uh, atau kencing manis uh, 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 pada tinjauan yang sama ini uh, pada ya. tahun 2019 uh, kita mendapati ya uh, uh, pertumbuhan adalah pada 18.3 uh, hmm. meningkat. Uh, daripada uh, tinjauan pada tahun 2015 iaitu 17.5 satu peningkatan hmm. uh, uh, untuk ke Epitensi, hipertensi uh, darah tinggi prevalence uh, pada tahun 2015 dan 2019 pada 30 uh, jadi kita tengok angka-angka ini memang sangat besarlah angka ya? 30 ini dikategorikan macam mana kalau kalau ada boleh kita katakan hijau ke jingga ke? Merah ke sekarang ni <laughs> kan? Satu angka yang besar lah. Ah, hmm. yang boleh kita kata. Dalam 30% rakyat Malaysia dewasa tu. Ah, Angka, yang angka, yang, yang tinggi kan. juga lah. Oh, okay. Uh, okay. Jadi bertepatan dengan uh, tema sebutan bulan pemakanan pada tahun ini. Uh, kita harap uh, kita dapat meningkatkan kesedaran uh, masyarakat uh, tentang kepentingan uh, mengamalkan pemakanan sehat uh, dalam memastikan tubuh kita kekal sehat. Hmm. Ya, dan seterusnya hmm. dapat meningkatkan sistem imun uh, badan kita bagi melawan penyakit dan juga mengurangkan risiko kita untuk mendapat penyakit tidak berjangkit yang seperti yang kita sebutkan tadi ya. Hmm. Seperti yang telah dijelaskan tadi, terdapat banyak risiko penyakit yang akan kita dapat jika kita lalai menjaga kesihatan terutamanya dalam pengambilan pemakanan seharian. Jadi, mungkin dengan sambutan ni, Puan Jenedi boleh terangkan kepada kami apakah antara mesej utama yang ingin disampaikan. Okey, untuk sambutan bulan pemakanan tahun 2021 ini, kita ada sembilan mesej utama yang kita nak sampaikan kepada masyarakat ya message uh, pertama makan secara sihat nah ha? jadi kita uh, menyarankan nah uh, rakyat uh, masyarakat kita uh, untuk ambil makanan berdasarkan uh, kumpulan makanan dan bilangan sajian yang disarankan nah uh, dalam uh, piramid makanan nah uh, 2020 iaitu satu piramid makanan yang telah diberi muka barulah hmm. uh, berbanding oh, okay. piramid makanan yang lama ya uh, jadi uh, Uh, piramid makanan, okay. Uh, kalau kita tengok piramid makanan uh, kita uh, dalam piramid makanan kita ada empat aras dalam piramid makanan dalam empat aras ini kita ada lima kumpulan makanan yang perlu kita makan uh, setiap hari ya. Uh, jadi aras yang paling bawah ini adalah uh, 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 kumpulan makanan yang perlu kita makan uh, lebih banyak dan semakin dia menuju ke puncak piramid itu ya. ha makanan yang perlu kita ambil adalah dalam kuantiti yang sedikit ya. Hmm. So aras yang paling bawah ini ha daripada uh, kumpulan sayur-sayuran dan buah buahan ha yang perlu kita ambil uh, banyak iaitu sayuran sebanyak lebih daripada 3 sajian, hmm. uh, buah pada 2 sajian. Lah. Kemudian kita beralih kepada uh, piramid uh, uh, aras yang kedua lah dalam piramid makanan kita perlu makan lah, uh, daripada kumpulan nasi, bijirin ya. Produk bijirin berasaskan bijirin penuh dan ubi-ubian, ini sebanyak tiga hingga lima sajian. Kemudian kita beralih ke tingkat tiga, aras tiga dalam piramid makanan kita. Itu kumpulan yang ketiga iaitu ikan, ayam, telur, daging dan kekacang, legium. Itu kita perlu ambil dalam satu hingga dua sajian, kumpulan yang keempat. Susu dan produk tenusu kita ambil dalam dua sajian lah dan akhir sekali di puncak piramid itu lemak minyak garam dan gula kita perlu hadkan pengambilan lah makanan tersebut lah dan tidak lupa juga pengambilan air purata dalam enam hingga lapan gelas satu hari ya itulah makan secara sehat untuk seharian lah kalau sebenarnya. Uh, kemudian uh, diikuti dengan uh, saranan pinggan sihat Malaysia hmm. ha, mungkin ada di antara kita yang pernah mendengar uh, konsep suku-suku separuh suku-suku ah, ha, separuh, suku -suku separuh. Tak, ha? uh, sebelum kita masuk kepada konsep suku-suku separuh ni saya sebenarnya uh, men, uh, menarik uh, tertarik dengan mengapakah ada perubahan di antara pemakan piramid makanan antara tahun 2010 dengan tahun 2020 tahun 2020 tapi sebelum tu ha kekalkan kesetiaan bersama bersama kami di Sejahtera Asia dan kembali lagi selepas ini Okay, terima kasih kerana masih bersama kami. Mestilah masih bersama sekaran. Yeah. Info ini adalah satu info yang sangat menarik dan pada awal tadi kita ingat bercakap tentang nak makan, nak makan, nak makan ah, rupa-rupanya ada sesuatu yang sangat penting iaitu kita mesti kawal makan. Ya, yeah, betul. Ah, yang itu yang penting. Dan tadi ya kita bercakap tentang piramid makanan, lepas tu ada satu lagi konsep iaitu pinggan sehat Ah, suku-suku separuh. Ah. Boleh terangkan? Okey, aa <laughs> konsep pinggan sehat Malaysia, suku-suku separuh mungkin ada setengah-setengah masyarakat belum lagi mengetahui apa itu konsep pinggan sehat Malaysia, suku-suku separuh. ya mm -hmm. Jadi dalam suku-suku separuh, kita, kita dalam pinggan kita, suku pertama pinggan kita, kita isikan dengan ikan ataupun sumber protein lain, contohnya ayam, Daging ke kacang, kemudian suku pinggan yang kedua kita isikan dengan nasi atau sumber karbohidrat yang lain Kalau kita tak makan nasi, mungkin kita makan roti atau mie pada suku pinggan yang kedua Kemudian separuh daripada pinggan kita, kita isikan dengan sayuran dan satu sajian buah ha, itu yang uh, dimasukkan dengan konsep suku-suku separuh bila kita makan uh, uh, pada hidangan utama sarapan makan tengah hari uh, makan malam kita disarankan untuk uh, apa menggunakan konsep pinggan sehat suku-suku separuh uh, untuk memastikan nah uh, uh, jumlah yang kita ambil itu uh, berpadanan lah. Uh. Baiklah, kita boleh ikut konsep suku-suku separuh ni. Tahu tak cikgu Azila. Ha? Hmm. Eh cikgu Azila senyum-senyum. Mungkin lepas ni kita boleh uh, ubahlah cara pemakanan kita. Okey puan, mungkin hmm. boleh bagi tahu lagi apakah antara mesej yang seterusnya. Okey, uh, uh, yang tadi mesej yang pertama uh, yeah. so kita balik kepada mesej kedua so kita ada sembilan hmm, mesej yang perlu disampaikan oh panjang lah. Okey. And then uh, mesej kedua Uh, yang ingin yang, yang ingin kita sampaikan adalah um, agar makan uh, agar masyarakat uh, mencegah uh, kejadian obesiti ya uh. kita harap dapat mengurangkan uh, kejadian obesiti uh, di kalangan masyarakat kita uh. so kita sarankan untuk masyarakat kekalkan uh, berat badan yang sihat uh, dengan mengembangi uh, pengambilan kalori makanan kita uh, dengan aktiviti fizikal uh, uh. hmm. uh, okey um so uh, berat badan yang normal sihat uh, uh, dapat mengurangkan risiko penyakit tidak berjangkit ya uh, uh, mungkin berat badan normal itu adalah berbeza daripada satu individu ke individu yang lain so kita perlu lihat uh, uh, indeks jisim tubuh kita uh, mm -hmm. atau yang selalu kita dengar orang sebut BMI, BMI uh, yeah. uh, yes uh, uh, body mass index ya yeah, uh, dengan uh, apa membahagikan bacaan uh, Berat badan kita dalam kilogram dengan tinggi kita sebanyak dua kali ya dalam bacaan meter. So bila bacaan itu bacaan yang normal sehat adalah pada BMI 18.5 kilogram meter persegi sehingga 24.9 kilogram meter persegi yang itu yang julat yang kita harapkanlah sihat sebab ketinggian kita berbeza-beza. Ya, Jadi perlu untuk kita tahu BMI kita dan kekalkan BMI yang sihat ya. Kemudian message yang ketiga kekal aktif setiap hari. Okey jadikan 10000 langkah kita selalu dengar mengenai 10000 10, langkah. langkah ya hmm. jadikan sasaran kita setiap hari ya untuk memenuhi 10000 langkah itu. itu. Kemudian um, aktifkan diri kita dengan melakukan uh, kegiatan sukan yang kita minat atau hmm, aktiviti ya, lah. uh, yes uh, aktiviti fizikal yang kita minat. Sekarang ni kita pun tengok banyak orang minat dengan apa? aktiviti hiking, yeah. berbasikal. Oh, yeah, berbasikal. Uh, uh. Bagi saya saya nampak yang sebagai satu uh, Amalan yang positif lah dulu jarang-jarang hmm. saya tengok ya, orang kesedaran ya. sekarang dah meningkat ah, ya? meningkat ah, ah. Eh, satu eh, apa bercakap uh, ya suasana yang positif hmm. saya tengok di situ hmm. ah. kemudian uh, ya kurangkan uh, tingkah laku yang uh, tidak aktif atau yang kita panggil sebagai sedentary ya uh, aktifkan diri kita setiap hari dalam apa cara sekalipun lah memang kekangan masa tu memang ada ya, ya hmm, tapi betul. dalam uh, apa uh, sedaya yang kita lah aktifkan uh, diri kita ya. Kemudian uh, message uh, yang keempat uh, makan sayur-sayuran dan buah-buahan setiap hari ya. Uh, melalui tinjauan yang sama tinjauan uh, kesihatan dan morbiditi kebangsaan 2019 uh, kita mendapati 95% rakyat Malaysia dewasa hmm. tidak memenuhi sajian sayur dan buah. 95% 5% tu banyak hanya 5% banyak. sahaja yang memenuhi sajian jangan-jangan saya ada dalam buah. 95% ni. Ah oh, saya dalam golongan 5%. Oh, oh, oh cikgu Azilah dalam golongan oh, 95% ya. Okay, kita, kita teruskan. Kita teruskan. Okey. Ah, jadi uh, pastikanlah kita makan lebih daripada 3 sajian sayuran uh, dan 2 sajian buah setiap hari ya. Uh, kita pelbagaikanlah jenis sayuran uh, dan buah ah uh, dalam pelbagai warna sebab hmm. sayuran dan buah kita uh, kita dapati dalam apa pelbagai, pelbagai jenis uana hmm. dan warna-warna inilah Fetokimia mengandungi ah ha, fitokimia ni hmm. ha, yang apa uh, um, ber uh, mengandungi antioksidan hmm. ha, yang bertindak untuk melindungi badan kita ya uh, uh, dan uh, memberi perlindungan kepada badan kita terhadap penyakit ya uh, itu yang penting ya kita makan buah dan sayur setiap hari dan juga yang mengandungi serat dah fiber hmm. yang serat dan fiber ini antara yang penting untuk mengurangkan risiko kita untuk mendapat penyakit barah yang tertentu contohnya barah usus hmm. itulah kepentingan buah dan sayur yang perlu kita makan setiap hari ya so message kelima minum banyak air kosong untuk kekal hidrat ah So uh, kita disarankan uh, purata untuk minum air dalam 6 hingga 8 gelas uh, satu hari yeah. uh, ataupun kalau dalam liter dalam 1.5 liter sampai 2 liter lah. Ha? Hmm. Uh, Okey, yang penting untuk kita kekal hidrat lah, atau kekal uh, uh, ini uh, atau cukup air lah uh, dalam badan kita sebab uh, uh, untuk memastikan uh, fungsi badan kita dapat berjalan dengan uh, lancar yeah. sebab badan kita 60 hingga 70 peratus adalah air. air. Ha, ha, jadi penting untuk kita uh, kekal uh, hidrat dan kita menyarankan uh, untuk mengambil air kosong. Ha, sebab Biar air kosong apa. Ha, mengandungi apa tidak mengandungi uh, sebarang kalori. kalori. Ha, zero, zero kalori, kalori. lah katol. Ha itu ha, yang kita. Dan dia, ha dia punya mesej tadi dia ada mesej satu sampai yang kita dah cover ni sampai, sampai mesej yang, yang kelima ke dan ini sangat ya membantu kita dan memberi awareness kepada kita tentang jaga makan Ha uh, ya, bukan betul? bulan pemakanan bulan nak makan semua. Bukan <laughs> itu adalah uh, apa yang kita fikirkan tapi sebenarnya terdapat 9 mesej je ya, Puan uh -huh. betul ha uh, kita telah cover dalam 6 uh, 5 enam, uh, lima hmm. mesej dan juga uh, mungkin kita sebenarnya kesuntukan masa sebenarnya cikgu Azila Kalau kalau boleh uh, masa, masa tak dah kesuntukan masa. Ya yeah. Mesej kelima dah habis, habis kan? Habis. Apa? Apa? apa enam, tujuh, lapan, okay. sembilan. Uh. Mesej uh, enam, uh, makan lebih banyak uh, bijirin penuh. Okay. Kemudian, mesej ketujuh, ketujuh, kita kena ambil uh, susu. Dan produk tenusu secukupnya untuk kesihatan tubuh seperti yang kita cakapkan tadi dalam satu hari dua sajian susu dan produk tenusu. Mesej yang ke-8, kita sarankan masyarakat untuk masak sendiri di rumah lebih kerap hmm. sebab ia lebih sihat dan yeah. kita dapat mengurangkan penggunaan garam, gula, lemak dan minyak yeah. dengan memasak sendiri. Mesej dan akhir terakhir. sekali adalah baca label makanan pada produk makanan sebab kenapa kita banyak beli makanan... Produk makanan... Ah, jadi... Mai beli saja... Asal sedap... Asal ah, sedap... Dan Bilih. yang beginilah... Mesej-mesej ah, saya nampak... Mesej dari satu... Sampai mesej sembilan... Ini kalau... Betul. Dapat disampaikan... Ya, betul. Dan awareness itu... Sampai kepada kita... Dan kita amalkan... Memang membantu... Dari segi... Kesihatan... Dan hmm. membantu... Kita punya penyusunan... Ah, betul. Makanan Betul. Dan sebenarnya kita, ini adalah... Ya? Untuk hmm. jangka masa yang panjang... Sebenarnya... Hmm. Ah. Terima kasih... Saya ucapkan... Perkongsian ya. pada pagi ini... Sangat-sangat bermakna... Ya, dan memberikan kita satu apa ni satu sudut pandang yang ya, baru satu. tentang pemakanan uh, bagi kita kesedaranlah ya, supaya tidak juga. masuk dalam 95% tadi uh, siapa tadi <laughs> ada yang terasa sebenarnya <laughs> tapi tak apa teruskan kekal bersama kami lepas ni kami akan ada topik yang menarik iaitu SOP di Masjid Al Abiad. Ah, ah okay. jangan ke mana-mana terus kekal bersama kami di Sejahtera Asia. Okey okey. towards cashless lifestyle. terima kasih kerana masih bersama kami dalam Sejahtera Asia dan uh, hari ini kita ada satu lagi slot ini uh, ya yeah, Ramadan ini kalau kita bercakap tentang Ramadan selain kita bercakap tentang first experience pengalaman yeah. pertama berpuasa selain kita bercakap tentang bazar Ramadan yeah. uh, Syasha ni suka cakap pasal bazar Ramadan dia nak ingat tentang apa menu dekat bazar Ramadan? <laughs> dia sedih sangatlah itu masa bazar Ramadan terpaksa yeah. tidak dijalankan tak dan apa selagi... masih lagi boleh Uh, beli online. Agi wah. Okay. Okay. Dan satu lagi subjek yang menjadi topik perbualan kita yang kita selalu ingat tentang Ramadan adalah hubungan kita dengan rumah Allah iaitu masjid. Dan pada hari ini kita membawa tetamu kita ke studio Haji Mat Ahir iaitu pengurusi jawatan kuasa pengurusan Masjid al abyad Matang Jaya Kucing. Ya, selamat pagi dan selamat datang ke set Sejahtera Asia Tuan Haji ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan ini Masjid Al-Abiyat Orang kucing tahulah Penonton-penonton hmm. lain di Sejahtera Asia pada pagi ini Mungkin nak tahu di mana masjid ini Dan mungkin ada sedikit latar belakang Tentang Masjid Al-Abiyat Terima kasih kerana Menemput saya untuk berkongsi Tentang Masjid Al-Abiyat sekali ialah Ucap selamat berpuasa Kepada semua umat Islam di Kuching khususnya dan di seluruh dunia umumnya. Masjid Al-Abyad lokasi ini ialah di Taman Matang Jaya, Taman Matang Jaya. Traffic light selepas Petronas tu masuk ke kanan, terus saja maka kita akan jumpa Masjid Al abyad Matang Jaya. Matang Jaya. Di Matang Jaya. Jaya. Di Jaya. Indah, berwarna putih. Berwarna putih. <laughs> berwarna putih. Ya? Ya? <laughs> <laughs> putih tu yang sepatutnya bagi abiat tu kena dia putih eh semuanya putih daripada dom dia sampailah ke bawahnya warna putih sebab tu disebut Majid dia sebut masjid abiat. Ah de dibina tahun 2009 mula-mula dimenalah eh tapi agak terbengkalai sikit sebab sebab kerana di antara ini ialah faktor masjid ini antara ini ialah wang wakaf eh wakaf sebab tu dilambat sikit uh, pelaksanaannya dan kita mula menggunakan ialah uh, Ramadan eh Ramadan Ramadhan Ramadan tahun 2016 eh 2016 uh, baru kita pindah ke masjid ini uh, tapi dia masih belum 100% lekaplah hmm. ya lekap dan uh, uh, agak aktif mula aktif 2019 uh, sehinggalah sekarang ini ya yeah, hmm. uh, dengan landscape kita semua sekali dengan aktiviti-aktiviti imarah masjid uh, Sebab itu mungkin uh, hari ini agak orang kita kucing tahulah hmm. ya uh, tak uh, ya. masjid masjid apiat insyaallah hmm ya nak masuk masjid Uh, uh, dah pernah uh, dah dah pernah masuk dekat masjid memang sangat cantik sebenarnya dah tu uh, tersegam indah dekat Matang Jaya dan hmm. uh, apabila bercerita tentang ni sebenarnya ramai antara kita yang rindu nak bertarawih uh, yeah, memandangkan betul. pada tahun lepas kita tak berkesempatan hmm. sebenarnya jadi mungkinkah uh, Tuan Haji boleh beritahu kami selain daripada menggunakan uh, mai sejahtera dan juga uh, termometer tu apakah antara langkah berjaga yang telah dilakukan di Masjid Al Abiad ni. Eh uh, terima kasih. Uh, uh, masjid kita agak luas ya, eh, kuasanya luaslah. Senang luas. Lah. luas. Uh, kita ada tiga tempat masuk ya. Eh, masuk pintu besar ya yang boleh yeah. masuk. Uh, kalau di awal uh, tahun sudah bila mula saja covid 19 ini uh, uh, kita hanya dibenarkan untuk sekitar 8 orang saja. Hmm. Tuan Kuasa dan Imam Bilal saja eh, yang mengimarahkan masjid uh, agak lama masa ini. Eh, uh, tapi 2021 uh, ini uh, kita dah Alhamdulillah sudah boleh uh, salat terawih. Uh, pertama sekali di awal tahun yang 2021 ini uh, sudah dibenarkan untuk Uh, satu uh, per tiga boleh, -boleh satu eh? Ya. daripada lokasi masjid uh, masjid kita boleh masuk tiga uh, ribu orang hmm. Di mana uh, tahun awal tahun kita dapat seribu orang lah boleh masuk dan seribu ni kita mula menggunakan uh, seperti biasalah peraturan SOP biasa eh masa jatuh lepas tu nak datang kena suhu semua sekali uh, tulis nama jadi di awal-awal ni agak uh, ada rumit sikitlah eh cuma mm -hmm. kita pihak pengurusan selalu memandingkan kalau tuan-tuan pergi supermarket ke boleh tulis mm, nama yeah. mengapa ke masjid tak boleh tulis nama yeah. untuk keselamatan kita semua eh mm -hmm. berjaga-jaga jadi dengan sebab itu alhamdulillah uh, masyarakat dapat terima lah, eh uh, kerana dia kata Uh, ini siapa boleh masuk, ini rumah Allah eh lah. hmm. Tapi kes -kes keselamatan pula kita Kena jaga untuk keselamatan uh, Kita dindasarkan supaya jangan sampai ada Kluster masjid lah, hmm. eh eh lah. Itu yang kita risau tapi yeah InsyaAllah tak jika segala SOP dilakukan uh. Jadi semalam Semalam, hmm. malam pertama terawih yeah. Macam mana dekat masjid Al-Abiyat semalam? Uh, <coughs> sebelum semalam banyak. jemaat dua jemaat yang sudah ha. kita sudah menggunakan nombor eh nombor mm. nombor tujuan ini ialah uh, kita mula dengan nombor sub 1 eh uh, 1 sampai 19 lah uh, sampailah uh, semua sekali tu uh, kita pakai nombor yang sama senang mudah dicari ya oh. uh, awak duduk masa saya duduk uh, w Uh, 10. Uh, di mana daripada 10? Eh? Hmm, uh, macam panggung wayang sendiri. lah. Hmm. Uh, nombor macam, macam orang bersama tengok wayang lah. Uh, yeah. dah. jadi, uh, Alhamdulillah, ini lembur ni sudah berjaya. Hmm. Kena mereka datang, uh, ambil nombor, tulis di mana nombor dia. Tujuan ni ialah supaya berlaku sesuatu nanti. Seseorang, mana lokasinya? Kita dapat oh, ya, dapat ya, kesan ya. mana lokasi dia duduk eh di sembahyang supaya tidak mengambilkan mungkin orang lain kena suap sebagainya eh jadi yeah. dia hanya sekitar uh, dia sedialah ya eh, lah, yang akan diambil oleh oh. uh, kesihatan untuk disuap kita nak jaga begitu. Uh, ini pun mula-mula agak rumit juga tapi oleh kerana kita dah buat persediaan begitu mereka kena akurlah. Kalau tak ni nanti dia akan uh, orang berebut nak duduk sini uh, hmm. sampai 2 3 orang ni dia susah pula nanti. Ah, dia <laughs> eh sebab tahu. itu dia mereka alhamdulillah akur. Dan sekarang ni di masjid sudah ada nombor lah Setiap jadah ada nombor mm -hmm. uh, Jadi dia kena duduk di nombor itu oh. uh, Cuma bila terawih Oleh kerana berlaku setiap malam yang Kita jangka lah ya, tak, Terawih ni yeah. setiap malam lah mm -hmm. Jadi kalau setiap malam uh, uh, Sampai seribu orang Kita tak mampu untuk Untuk nak buat Ambil kad Tulis nama semua sekali Cuma kita pesan kepada amanah Jemaah ialah Uh, di mana dia duduk dia ingat nombor dia dia ingat nombor dia eh satu yang kedua dekat nombor tu ada uh, QR kita okay. uh, jadi dia boleh scan saja situ maka nombor tu akan tulislah ya tak kalau nombor uh. A10 apabila dia akan masuk A10 di situlah. Oh. Jadi mudah untuk diingat selain daripada yang mungkin yang tua-tua tak tak ada handphone sebab handphone semua maka ini saya pesankan supaya ingat nombor. Cukuplah, hmm. ya dah. Jadi mana berlaku, apa berlaku pun sekitar mereka sajalah yang dengan kita cari eh, untuk membantu pihak eh, kesihatan mengesan insya-Allah. Eh. setakat ini alhamdulillah Berjalan dengan baik eh? dan kita letakkan uh, kaum ibu malam tadi kena mula terawih, dah mula penuh masjid hmm. itu dan kaum ibu kita letakkan di belakang di dewan. Kalau Mestri, pergi ke masjid, tahu kan di dewan kita belakang hmm. tu, jadi kita letakkan mereka di dewan untuk salat. Eh? Uh, so sekali dekat uh, tempat yang di dewan tu. Jadi hmm. tadi kita dah tahu antara uh, SOP yang telah dilakukan adalah mengambil nombor terlebih dahulu iaitu hmm, boleh betul -betul. imbas QR code dekat situ. Jadi bagi sesiapa yang um, khususnya kepada para um, Jemaah yang lebih tua lah yang tak ada handphone mungkin hmm. aa, boleh saja ingat kepada nombor, nombor tempatnya ah. tempat uh, tempat solat itulah mungkin yeah. sekarang kita kasa uh, payah sikit kod susah sikit bukit uh, banyak sangat uh, ni norma baru apa semua tapi tak apa kita susah sedikit tak apa jangan kalau ada apa-apa terjadi nanti kita pula menyusahkan ramai orang ha, betul ha, dan tu pihak Masjid al Abiad pun dah memudahkan urusan bagi hmm. jemaah terawih ha, ataupun jemaah uh, pada yang nak solat dekat hmm. sana jadi uh, untuk mengetahui uh, apa lagi yang berkaitan dengan SOP di masjid ini, ya. ha, kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Siti bersama kami di Sejahtera, Sejahtera Asia. Asia. Assalamualaikum dan selamat pagi. Salam Ramadan al-mubarak kami ucapkan kepada semua umat Islam pada hari ini iaitu hari pertama untuk berpuasa dan hari ini tajuk kita adalah mengenai SOP Masjid Matang Jaya. Okey, uh, antara soalannya Tuan Haji ya, uh, adakah para jemaah ni perlu menulis nama ataupun perlu mengisi apa-apa borang sebelum hendak ke masjid? Bagaimana tu Tuan Haji? Uh, tidak. Kita tak mengamalkan tu agak Mungkin kita merasa mungkin rumit untuk orang hmm. lain dah Cuma kita terbuka kepada siapa yang cepat untuk datang hmm. Cuma SOP tu dia kena ikut lah, dia masuk kena ambil suhu, tutup muka, bawa sejadah Di awal ni itu kan, bawa sejadah semua sekali Jadi bila dah penuh, kita tutup gate Ah, tu tu okay, maksudnya boleh walk in sajalah ha, walk in untuk sajalah. ke masjid uh, tu. Cuma oh. dia perlu datang awal. Ha ah. uh, datang awal. Uh, jangan datang orang dah hazan baru datang. Hmm. Uh, maksudnya gate dah tutup dah. Uh, bila kita rasa penuh ada masjid, kita tutup gate. Uh, jadi dah tak boleh masuk. Hmm. Uh, kita untuk uh, kemasukan tu kita buka satu gate saja. Tapi bila balik kita buka tiga-tiga gate kita untuk orang keluar. Eh hmm. okay? uh, cepat dia keluarlah. Uh, jadi itu yang uh, kita lakukan jadi tak perlu uh, betul, uh, uh, apa tu apa isi borang ke tempahan ke uh, cuma yang perlu didatang datang awal. Uh, sebab itu apa yang kita lihat <coughs> kalau mencari jemaat ah uh, pukul 11 orang dah datang dah. Hmm. Jadi ini satu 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 kebaikan juga. Ya Orang datang awal ha. boleh buat ibadah banyak. Ha. Jadi kombek ini ada juga dia punya kebaikannya, pengajaran baik Ya dah. Ya, uh. uh, kalau dulu tu uh, mungkin dah kutubah kedua pun nak pengajian. Yes. <laughs> uh. Nampak tak kebaikan dekat situ uh, sebenarnya kalau uh. ambil. Uh. <laughs> uh. Dan uh, kita bercakap tentang Ramadan dan masjid kita sering kaitkan dengan terawih ada tak program lain semasa Ramadan ini di masjid dan bagaimana nak melengkapi SOP itu? Program-program lain pun. Ya. Uh, terawih Alhamdulillah kita dah dibenarkan, eh, Islam dah benarkan. Cuma arahannya kita uh, mesti berhenti jam 10 malam. Eh, 10 malam. Hmm. Jadi untuk itu kita telah uh, melakukan beberapa perkara perubahan eh uh, antaranya ialah eh uh, waktu salat ya eh, kalau dulu salat tarawih kita 20 uh, rakaat 23 masuk witir hmm. tapi eh uh, mula malam tadi kita hanya buat 8 saja eh 8 saja dan eh uh, 11 masuk witir eh hmm. uh, jadi itu pun kita habis 9 1/2 mmm uh, baru habis eh habis baru habislah uh, lepas tu eh uh, dah kan kita membaca ayat ayat apa uh, satu muka ah. dua dua apa dua rakaat tu satu muka surat eh? jadi kita pendekkan uh, apa tu rakaat apa tu bilangan rakaatnya uh, tapi kita baca perlahan untuk tadabbur eh untuk orang hmm. dapat ikut apa ayat yang dibaca uh, selepas itu kita adakan tadarus eh? tadarus uh, untuk aktiviti yang lain ni, ialah tadarus Quran Uh, dalam 10 kumpulan hmm. eh 10 kumpulan lima uh, orang satu kumpulan jadi kita dapat satu uh, malam dua juzuk uh, untuk kita nanti di hujung Ramadan kita bercadang untuk buat Hatam al-Quran selalu kita tradisi kita betul lah hmm. uh, jadi uh, malam tadi kita dah mulakan uh, jadi alhamdulillah satu uh, kumpulan lima orang tu berjaya lah untuk kita dapat Uh, dan kita laksanakan dari segi kerana Ramadan ni di antara aktiviti terawih puasa dan satu lagi yang perlu kita ingat ialah Al-Quran eh, Al-Quran uh, kerana Allah sebut dalam Al-Quran Syahrul Ramadan dengan lazi unzila fihi Al-Quran eh dalam Ramadan tu Allah turunkan Al-Quran maka kita kena menghidupkan al-Quran itu eh? banyak membaca jadi sebab itu antara aktiviti kita ialah selepas salat uh, Isyak berjamaah hmm. kita terus baca surah Al-Mulk eh, surah hmm. Al-Mulk uh, pun tak panjang lebih kurang dalam 10 minit selesai lepas itu baru kita salat tarawih tarawih eh. lepas tarawih tadi uh, kita uh, raikan juga Al-Quran tadi dengan tadarus ya eh. tadarus uh, 10 kumpulan uh, uh, oleh kerana kita nak jaga SOP tadi kita duduk pun agak jauh-jauh sikit lah eh? Ya. Uh, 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 jadi kalau 10 kumpulan dalam 50 orang saja eh? Uh, itu pun yang kita pilih saja lah eh? Uh, orang yang pilih yang kena uh, dia ada masa eh? Uh, tapi kebanyakan orang, orang dia nak balik tak uh, hmm. khususnya nak sambung makan dan sebagainya ah, ha, <laughs> itulah antara aktiviti-aktiviti kan? aktiviti yang akan dijalankan sepanjang bulan Ramadan hmm. di masjid tersebut. Okey, tarawih dah dibenarkan pada tahun ini dan selain yeah. tarawih juga aktiviti yang dirindui juga adalah tadarus, tadarus uh, di masjid itu pada bulan Ramadan boleh diteruskan pada hari ini tahun ini. Ya yeah, betul. so kita dah tapi kita mesti meng, ya, ingat eh <laughs> SOP norma baharu. Yeah. Uh, sekarang dia dia norms eh uh, Uh, normal norma. tapi kita mesti terima yeah. inilah norma baru yang kita perlu aplikasikan dalam kehidupan kita pada hari ini yeah. okay. rasanya setakat itu sahaja yeah, perkongsian uh, kita perkongsian pada hari ini Tuan Haji dan terima kasih terima Tuan terima Haji banyak kerana banyak banyak. bersama, bersama -sama kita celah. pada pagi ini yeah. dan kita sudah berkongsi tentang first tadi adalah tentang pemakanan yeah, jadi bulan Ramadan memang sangat sesuai bercerita tentang menjaga pemakanan, bukan makan banyak-banyak Okay. Ya, uh, dan, dan, uh, dan dan rasanya dan, dan. itu sahaja <laughs> untuk kita pada hari ini iaitu di Sejahtera Asia dari inspirasi kami cetuskan inovasi. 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 Terima kasih selamat menyambut bulan Ramadan. Bye bye. Selamat Ramadan.